Tiga macam mana tak ada air tu. Ya, Farm Black Blue sponsor tu. Kamu tiga, aku melalak kerja aku ni. Ha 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 ha. Ada geng lah masukin. Baik. Putih. Ha, baik. Masya DW ni baik ni. Ni legend ni. Ini Fender pun legend kan ni. Lasong, lasong ada bah. Lasong, lasong. Ini sound engineer, sound engineer. Sound engineer. Owner je boleh sokong eh.